أعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala walhamdulillahi alamin Alhamdulillah syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala kita bertemu dengan satu Muharram 1445 Hijrah bermaksud Umur kita itu Makin tinggal sedikit Bermaksud Tarikh mati kita itu Makin dekat eh, Jangan Kita jangan seronok Oh panjangnya umur Bukan semakin banyak hari dihabiskan semakin banyak tahun dihabiskan bermaksud semakin peng, semakin banyak penggunaan umur dan bakinya makin tinggal sedikit dan hampir kepada tarikh mati kita ya alhamdulillah 1444 bukan tarikh mati kita tapi ada kemungkinan 1445 jadi sebab itu pada setiap kali datangnya satu Muharram ataupun 29 Zulhijjah yang semalam tu dia memberi satu peringatan kepada orang yang yang mau berfikir ya orang yang mau berfikir jadi seharusnya kita jangan duduk saja dan kita harus fikir untuk melihat sejauh mana usaha kita untuk mendapat akan ganjaran yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Pagi yang berbahagia ini insya-Allah kita tak baca kitab kita Fiqh Musafir seperti biasa tapi hari ini ada tajuk khas hijrah yang sebenar. Ada kaitan bila sebut Muharram. Bila sebut dengan awal tahun atau ujung tahun, maka kita akan cerita tentang penghijrahan seorang manusia. Ya, penghijrahan manusia menjadi semakin baik daripada tahun lepas. Ya, eh, kita nak tengok apa hijrah sebenarnya. Adakah hijrah itu sekadar pindah daripada bukit beruntung ke Shah Alam? Ha tu kan ya. Atau berpindah daripada mana ke mana atau hijrah mana yang benar yang kita kena cari dan kita kena guna pakai untuk dapat keberuntungan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali, jom kita renung sekejap. Setahun yang lepas, apa yang kita buat? Adakah kita banyak cari pahala atau banyak dedah dosa? Jom kita tengok sekejap, adakah tahun lepas banyak memberi manfaat kepada kita atau kita banyak memudaratkan diri kita malah orang lain? adakah banyak ingatan yang banyak daripada tahun lepas ataupun banyak lupa yang mempunyai diri jadi habis dah 365 hari telah berlalu pergi uh, mau tak mau kalau rugi, rugilah kalau untung, untunglah tapi disebabkan hari ni masih hidup maka kita masih lagi beruntung untuk dua benda pertama minta ampun apa yang telah berlalu kerana sifat Allah itu innallaha ghafurur rahim kedua berusaha untuk baiki diri di tahun ini insyaAllah itu saja sehinggalah dalam hadis dalam riwayat yang sahih Nabi menyatakan bahawa husnul khatimah itu akan berlaku kepada mereka yang mau mengubah diri mereka semakin tambah umur semakin baik jadinya maka itu tanda husnul khatimah akhiran yang baik jadi ada dua benda itulah untuk kita buat pada hari ini tak apalah contohnya setahun yang lepas kita kurang sikit dan kita buat apa, -apa yang salah sekarang ni kita minta ampun satu yang kedua kita tambah kebaikan untuk ubah diri kita pada tahun ini insyaallah ya baik pertama sekali Ibnu Qayyim Al-Jauziyah Ya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dia menyebut di dalam kalimahnya di dalam kitabnya Ar-Risalah At-Tabukiyah dia menyatakan dalam halaman 24 dan 25 hijrah itu terbahagi kepada dua ya hijrah itu terbahagi kepada dua hijrah asas yang biasa itu adalah hijrah dengan tubuh badan yakni dari sebuah negeri ke sebuah negeri. Itu simple. Saya dilahirkan di kampung Paya Bendang, Bukit Selambau, Sungai Petani, Kedah. Sekolah rendah di kampung sampai dajah enam, Masa SR, SRP pula. Penilaian darjah lima. Saya tak tahu lah orang-orang depan ni semua PPMR. Muda-muda. Ha, ah, kan? saya, saya dulu penilaian darjah lima. Dapat lima A. Akhirnya. Alhamdulillah. Kemudian hijrah. Pergi mana? Pulau Pinang. Sekolah menengah kebangsaan agama. Al-Mashhur Pulau Pinang. Jadi hijrahlah tu. Daripada Kedah pergi Pulau Pinang. Habis dah sekolah menengah agama Al-Mashur Pulau Pinang. Kemudian berhijrah. Mujahidum si muhabbatihim. Ha, pergilah sambung. Hijrah lagi. Hijrah lagi. Hijrah lagi. Itu je sifat manusia. Tapi hijrah dengan tubuh badan ini salah satu daripada penghijrahan yang baik. Ianya termasuk di dalam bab ibadah. Pahala. Orang perempuan ikut suami. Suami kata kita kena pindah ni. Daripada Syah Alam, pindah pergi Kuala Ketil, Kedah. Ada orang perempuan kata, hmm, tak ada harapan. Tak pergi duduk Kuala Ketil, pekan cowboy. Itu ah, tu kan, tak, hijrah saja. Insya InsyaAllah penghijrahan itu sebuah ibadah. Ini sangat penting. Ya, maka dikatakan oleh Imam Ibn Qayyim al-Jauziyah hijrah pertama adalah hijrah tubuh badan dari sebuah negeri ke sebuah negeri dari satu lokasi ke satu lokasi dari satu tempat ke satu tempat dah selesai itu nama hijrah okey hijrah yang sebenar hijrah yang kedua mana hijrah yang kedua yakni kata Ibnu Qayyim hijrah hati menuju Allah dan rasulnya ini hijrah yang sebenar Hijrah tubuh badan semua orang boleh buat. Tapi hijrah yang sebenar, kata Ibnu Qayyim, adalah hijrah hati menuju Allah dan Rasulnya. Apapun dia buat, lillahi ta'ala. Apapun dia buat, menepati sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia buat, semuanya datang daripada hati yang bersih, suci lagi murni. Dia tak buat kerana manusia. Dia tak buat kerana riak menunjuk-nunjuk pada orang lain. Kenapa datang kuliah saja nak tunjuk alim? Ha, kecoh. Kan dia tak buat kerana riak. Dia tak buat kerana sum'ah, cerita kebaikan kita pada orang lain. Dia tak buat kerana ujub, bangga diri dia seorang je ahli syurga. Mudah benar menerakakan orang. Dan dia tak buat kerana mengungkit-ungkit. Ini empat perkara yang saya selalu ulang. Orang yang ikhlas, orang yang hati dia murni dalam amal ibadah seluruhnya. Pertama, dia tidak riak. Apa itu riak? Menunjuk-nunjuk pada orang lain. Hati-hati dengan handphone. Kenapa dengan handphone? Banyak handphone ni menceritakan kita nak nunjukkan orang. Cerita habis. Awak makan apa-apa semua -apa, nunjuk ke orang. Yang tengok tu orang miskin. Terliu-liu dia. Ha, tu kan. Awak duduk hotel mewah tunjuk ke orang. Yang tengok tu orang miskin. Allah sebab hati dia. Jadi jaga-jaga sikit. Jangan buat amalan kerana mengharapkan pujian manusia. Itu riak. Insya Allah kalau dia bebas dari riak, dia akan ikhlas. Yang kedua, tolong cek diri dia jangan ada sumah apa itu sumah buat baik orang tak tahu dia cerita dengan orang kau tahu ke tidak apa dia semalam aku baca yasin 44 kali ha habis Yile pocik tak ada. Sum'ah menceritakan. Contoh-contoh. Malam tadi lepas maghrib kan masuk satu muharam. Malam tadi pun bangun-bangun buatlah solat tahajud. Setahun sekali je tahajud. Tu pun ambil gambar bukan main. Lepas-lepas tahajud siapa tahu hanya Allah dan kita saja yang tahu pada ketika itu. Lepas-lepas tahajud ambil handphone, ambil gambar sejadah Upload masuk dalam TikTok kita lah. Dalam Facebook lah. Tulis pula tu. Alhamdulillah. Dapat solat tahajud 8 rakaat. Yilek poci. Apa pun tak ada. Tu nama dia sum'ah. Cerita pada orang lain. Bebaskan kita daripada sum'ah. Tolong buang perangai apa? Perangai ujub dan bangga diri. Kita seorang je lah yang paling baik. Orang lain semua masuk neraka kalau kita semua syurga. Orang lain buat begini kita pusing kata salah. Orang tu buat begini kita pusing kata salah. Kalau kita orang kata salah pun kita pusing jadi betul. Ujub dan bangga diri. Dan yang keempat, bebaskan perangai daripada suka mengungkit-ngungkit kebaikan kita. Hatta dengan pasangan hidup kita. Jangan sesekali awak tahu tak semenjak menikah dengan awak, awak ada kerja ke? Habis rezeki datang daripada mana? Bukan saya yang nyuapkan ke? Oh gitu. Ungkit habis pahala suami. Isteri pun macam tu juga. Awak kalau duduk saja, kalau saya bukan basuh ingat, hmm, habis. Tu, mak bapak dengan anak-anak gitu. Aku membesarkan kau orang begini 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 habis mak pun habis. Maka jangan sesekali mengungkit. So empat perkara ni, riak kita buang, sum'ah kita buang, ujub bangga diri kita buang dan apa dia? mengungkit-ngungkit kita buang. Insya-Allah kita ikhlas. Jadi ini bab dia nak bagi tahu bahawa kata uh, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah hijrah dengan hati menuju Allah dan Rasul. Dalam tulisan dia, Ibnu Qayyim kata hijrah yang mengandungi daripada dan kepada. Daripada hati yang tidak ikhlas kepada hati yang ikhlas. Daripada hati yang tak bersih kepada hati yang bersih iaitu daripada mencintai dunia kepada mencintai Allah Subhanahu wa taala daripada mencintai perkara yang sia-sia kepada mencintai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah kata siapa kalau belajar masak daripada chef Ammar ya chef Ammar kata masak dari hati masak pun daripada hati. Kalau masak tengah marah, sedap pun jadi tak sedap. Bunyi ketukung, ketukang, ketukung, ketukang, ketukung, ketukang. Tak tahu masak ke marah ni. Ha? Ha, gitu. Jadi kebersihan hati itu sangat penting. Asalnya begitu. Semua orang boleh pergi, pergi ke masjid. Tapi hatinya belum tentu ikhlas. Semua orang boleh mengaji Quran. Mengatur orang pun boleh tahan. Semua orang boleh tukar pakai jubah tapi boleh tahan hatinya busuk. Jadi pusing punya pusing punya pusing. Hijrah hati adalah paling utama. Orang boleh berhijrah daripada pakai kemeja, tiba-tiba je. Satu Muharram 14.45, pakai jubah 24 jam. Time tidur pun pakai jubah. Ada? Boleh. Semua orang boleh. Tetapi dalam hati ni, Allahu Akbar. Kita ditentang oleh pertama hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita ini mengubah keikhlasan menjadi jadi tak elok. Hawa nafsu. Dia pusing, dia pusing, dia pusing. Ya. Ini kejahatan yang paling besar lah, hawa nafsu. Setan tak masuk lagi. Hawa nafsu kerana ada di dalam roh kita. Hawa nafsu tu ada dalam tubuh badan kita. Ya, dalam quran saya selalu gurau dengan isteri saya uh, apa nama ni dalam surah uh, Yusuf surah 12 pada ayat uh, sorry 53 nafsa nafsala amaratun bisu sesungguhnya kejahatan apa nafsu itu sentiasa mengajak manusia kepada kejahatan mana letaknya nafsu dalam hati manusia dia mengajak kita kepada kejahatan bukan dia tak buat baik buat baik tapi jahat dia buat tak kebaikan? Buat. Sambil tu nafsu kata, kau buat baik, kau buat baik, kau tengok tu orang yang tak buat baik tu. Tu semua puak-puak neraka belaka, kan? Ha, kan ya? Senang aja. Ada orang kata, Ustaz, saya pergi ke Mekah. Ah, sorry, saya pergi ke masjid. Tengok AJK masjid, jemaah-jemaah ni tak elok lah. Perangai ni mengata orang aja. Kalau awak pergi mana pun, kalau mata nak cari salah orang, awak akan jumpa salah. Tapi kalau awak pergi mana-mana nak tengok kebaikan, semua awak akan jumpa benda baik belaka. Itu aja. Jahatnya datang daripada mata hati kita, telinga hati kita. Jadi konsep pertama kita nak sembang tentang Hijrah yang sebenar, jom kita pakat-pakat bersihkan isi hati kita. Hari ini, masa kita tengok pasangan hidup kita dengki ke tidak dengan dia? Asyik bergolek, tidur je atuh orang perempuan datang ngaji laki bergolek tidur kejap pergi balik ngaji bergolek lagi oh tu kan ujian Allah Subhanahu Wa Taala hari ni masa kita buat baik nak tengok orang lain tak begitu begitu begitulah maka bersihkan hati itu perkara pertama apa dia perkara pertama tolong bersihkan hati kerana itu jihad apa hijrah yang paling benar baik yang seterusnya yang kedua Hijrah yang sebenar juga adalah menjauhi larangan Allah. Bersandarkan kepada hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Nabi SAW bersabda, Wal muhajiru man hajara manahallahu anhu wal-muhajiru dan orang-orang yang berhijrah itu manhajara yang menjauhi eh, manhajara yang menjauhi manahallahu anhu apa yang Allah larang ini hijrah sebenar Allah bagi tahu kita jangan buat perkara haram maka kita jauhi perkara tersebut. Allah bagi tahu kita betulkan niat maka kita jangan ada perkara-perkara yang tak elok. Allah bagi tahu kita dalam 6236 ayat dalam al-Quran begini-begini nah Allah larangan Allah maka kita pergi jauh. Itu. Jadi kita nak kena ceklah diri kita. Dalam tempoh 365 hari yang telah berlalu itu ya jadi kita nak tengok ada ke tidak kita buat nahal apa yang Allah larang sepanjang tahun lepas. Ha nah, cek sekejap. Allah kata wahai suami jangan kau biar isteri dan anak-anakmu itu di uh, tanpa diperkenalkan dengan Allah dan Rasul. Uh, suami dia tak ajak isteri dia berkenalan dengan Allah dan Rasul contohnya. Memahami agama. Maka, tapi dia biar juga. Maka dia buat perkara yang Allah larang. Ya. Yeah. Kemudian isteri, Allah kata, apabila berbicara dengan suamimu, Nabi pesan, apabila berbicara dengan suamimu, maka gunalah mat'arid lisukun. Jangan guna qalqalah. Haa. Jadi panggil suami bang, abang. Mat arit li sukun enam harakat. Jangan guna kol-kola hakko, hakko bebe gitu. Dia tak boleh. Ha? Tapi dia buat juga larangan bahaya. Kan ya? Dengan pasangan hidup, suami pun tak boleh tengking isteri. Haram, berdosa tak boleh. Nak tegur suami isteri boleh saling tegur menegur tapi dengan cara yang berhemah. Ketika tegur tu bang. Ish kita ni dah pencen. Daripada kita rehat gini apa kata abang ikut saya pergi masjid al-ikhlas. Gitu cukup. Ustaz, saya dah kempen 10 tahun dah Ustaz. Tak ikut-ikut awak tak payah risau ini sakit jiwanya manusia sebab dia mikirkan orang lain sibuk mikirkan orang lain dah dia perlu fikir tentang diri dia dia dah dakwah dengan pasangan dia dia tidak akan mampu mengubah pasangan dia tapi yang Allah nak tengok usaha yang dia buat dia dah dapat pahala itu saja apa susah hati ia ya, mungkin suami bukan ahli masjid tapi Cari rezeki dia daripada umur dia 23 tahun. Sampai ke pencin. Bagi isterinya makan. Isterinya nambah, nambah, nambah aja kerjanya. Anak-anaknya pergi belajar. Tak pinjam PT-PTN pun. Semuanya duit suami besar ke tidak pahala? Besar. Maka sebab itu kita harus melihat dalam keadaan penuh adil. Mungkin orang perempuan ruangnya banyak. Ngaji Quran. Tapi orang lelaki dia tak banyak ngaji Quran tapi dia berdepan dengan konflik dalam tempat kerja itu setengah mati. Driver lori bergegar jantungnya begini bawa lori ha gini. Sepanjang 38 tahun sampai kena gaut baru berhenti. <tuh> Maka seluruh kehidupan kita adalah sebuah kebaikan. Janji buat bagi betul. Eh, buat bagi betul, maka jangan buat sesuatu yang Allah larang. Wal muhajiru, orang benar-benar berhijrah. Itu man hajara, apabila dia berhijrah, ma anhu, meninggalkan apa yang Allah larang. Dosa lah. Dosa ni ada dua. Satu dosa besar, satu dosa, dosa kecil. Dosa besar, kalau tuan-tuan puan, ada ruang kitab al-kaba'ir kitab dosa-dosa besar telah diterjemah dalam puluhan ribu bahasa hatta Jawa pun ada ya kitab al-kaba'ir kitab dosa-dosa besar yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala anhu ya dalam kitab itu 70 dosa besar dikhabarkan itu cuba baca dan cuba fahami ya salah satu daripada dosa besar tu dia macam macam lah Sampailah kepada 70 yang wajib kita jauhi dosa besar ni dosa kecil mampu tak? tak mampu jauh tak mampu kan ya dosa besar kita kena usaha usaha kadang-kadang terlanggar juga istighfar dan minta ampun kepada Allah Ta'ala. Dosa besar dia mula yang paling besar sekali adalah dosa syirik kepada Allah Ta'ala. Saya selalu peringat kita orang Melayu. Melayu, Jawa, Banjar, Rawa. ya Mana-mana je lah. Kan ya. Maka tolong pastikan jangan terbabit dalam urusan-urusan kesyirikan bukan main pergi Mekah sampai 16 17 kali tapi dengan jin pun boleh tahan juga 20 kali dia. Ya. Yeah. Bukan main percaya yang bukan-bukan. Itulah inilah tahun baru tahun baru masih percaya, masih pergi jumpa bomoh. Sakit lutut jumpa bomoh. Pelik dan ajaib Tak ada habis. Bomoh tu pun sakit lutut. Iya, nak bagi faham. Duit tak ada pergi jumpa bomo. Bomo tu pun makan sarapan mis. Dia tak ada breakfast, dia brunch. Campur breakfast dengan dengan lunch. Tu pun manusia jadi pelik le. Lah. Ramai orang lelaki pergi cari harta korun. Kan korun yang punya. Awak nak awak pergi kerja le. Lah. Pergi cari harta korun. Jumpa bomo. Kalau lah bomo tu tahu harta korun. Dia tak -tahu bagi tahu kita. Baik dia pergi ambil. Kebodohan yang melampau. tu Sungguh-sungguh. Maka jangan buat dosa syirik. Kerana itu dosa besar. Maka apa yang Allah larang. Nabi larang. Jangan buat. Itu perkara. Dosa kecil memang tak dapat kita nafikan. Kadang-kadang kita cakap terasa pasangan hidup kita. Kadang-kadang kita terlupa bercakap, mak, mak dengan ayah terasa. Padahal bukan niat kita pun. Kadang-kadang kita bercakap dengan kawan kita, kawan kita. itu benda tu benda yang kita bukan ada, bukan dosa besar. Tapi benda tu benda kita tak sangka. Bagi kita, ayat kita. Contoh orang Kedah. Dia cakap kasar sikit, tambah-tambah Melaka. Lagi. Ha, tu kan ya? orang Melaka lagi lah dia bercakap tu lagi power lah bagi dia itu adalah ayat biasa yang dia guna pada kita orang tengok dengar Allahu Akbar kaso benar dia orang ya? ha, kan kecil hati tak. jadi dosa besar yang paling kita jaga hati-hati tentang solat tuan-tuan puan-puan anak-anak yang muda-muda tolong jaga tidak ada satu dosa pun yang Allah kaitkan dengan kafir. Melainkan terkus salat, meninggalkan salat. Berzina, Allah tak kaitkan dengan kafir. Minum arak, tak ada kaitan dengan kafir. Riba, tak ada kaitan dengan kafir. Hatta bunuh orang, tak ada kaitan dengan kafir. Tapi Nabi SAW sebut dalam beberapa hadis yang sangat banyak. Di antara kami perbedaan kami dengan mereka. Orang Islam dan orang kafir. Tarkus meninggalkan salat. Itu dosa besar. Jaga-jaga. Maka kalau benar-benar kita berhijrah dengan hijrah yang sebenar. Pertama tadi betulkan niat. Ikhlaskan hati. Bersihkan hati. Jangan ada perasaan yang bukan-bukan. Yang kedua. Berusaha untuk menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Sudah selesai. Cukup. Awak mungkin amalnya tak banyak. Salat fardu sudah alhamdulillah selesai. Salat sunat sunatnya belum. Tak apa. Belum start. Mangan-mangan sudah 12 tahun. Belum start. Tak apa. Tapi menjauhkan dosa besar sudah awak jauhkan. Alhamdulillah. Nah ha, itu. Jadi orang, Ustaz, kalau saya mati dalam keadaan meninggalkan dosa besar, buat amalan fardu tapi tak buat amalan sunnah. Macam mana Ustaz? Tempat awak dalam syurga kalau awak ikhlas. Kerana awak sudah mendirikan sesuatu yang telah difardukan oleh Allah Ta'ala. Yang sunat tu tambahan. Tapi biasalah, kalau awak beli rumah, rumah tu kosong sofa tak ada, katil tak ada, dapur tak ada. Itu tak ada kan tak selesa. Tidur atas totu-tutu pun tak ada. Ah ha, itu rumah tu fardu kan, tapi hiasannya itu sunat. Kita pakai baju orang perempuan pakai baju. Ya orang perempuan pakai baju, pakai pakai tudung. Pakai tudung, kalau saja-saja tudung begitu je rasa macam tak berapa, tak berapa sempurna. Dia pasang dulu. Kan? <laughs> Dia pasang dulu klip sebelah sini, klip sebelah sana. Pusing, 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 pusing. Tercekik. Tu, baru nampak cantik sikit. Makan. Kalau nasi saja tercekik kita. Pergi ceramah, kadang-kadang AJK bagi bihun. Tercekik-cekik gitu. Suka. AJK bukan main makan nasi Arab. Jemaah makan bihun. Ah, tu tu kena betul tu. Ya. Kalau nasi kosong, agak-agak lalu ke tidak? Tak lalu kita. Jadi kita kena amalan sunat. Ada gulainya, ada idinya, ada ulamnya. Itulah perhiasannya. Maka hidup manusia kalau dia ambil fardu sahaja, insya-Allah dia tak mati, makannya cukup. Tapi dia hidup dia dalam keadaan yang kurang sempurna. Dan amalan paling besar yang awal ditanya oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau oleh Allah Taala di akhirat nanti adalah apa? As-salah. Allah pesan wahai malaikat tolong cek solat fardu mereka. Allah itu maha mengetahui. Kalau solat fardu mereka itu tamam, terus tamam sempurna. Kalau tidak sempurna, tidak sempurna bukan meninggalkan solat ya. Solatnya itu ingat yang bukan-bukan. Kan Allahu Akbar tiga ke empat, tiga ke empat. Oh gitu. Malah yang lupa tiap-tiap hari pula tu lupa. Entah apa jadi gitu. Itu tak sempurna. Tak apa tambahlah satu rakaat kadang-kadang jadi lima. Ha tu kan. Maka bila kurang sempurna solatnya maka Allah Taala pesan cuba cek amalan sunatnya. Ya Allah, ada amalan sunat. Ambil amalan sunat, tampal mana-mana kurang pada amalan fardunya. Begitu yang perlu kita buat di dalam ruang tahun baru ini. Ha, nah, ini kita kena jaga sungguh-sungguh. Okay? Itu yang kedua. Menjauhi larangan Allah Ta'ala, itu hijrah yang sebenar. Dan ada hadis yang ke keseterusnya adalah hijrah yang sebenar adalah hijrah meninggalkan dosa. Tadi larangan Allah. Apa-apa dosa. Al, Al Nabi sebut wal muhajiru man hajara khataaya wa Yang yakni orang yang berhijrah adalah orang yang meninggalkan yakni kesalahan dan meninggalkan dosa cuba meminimakannya kalau boleh ya yeah, apa kurangkan nak lari daripada dosa kecil tak mampu. Lari daripada dosa besar mampu. Nak lari pada dosa kecil tak mampu. Tetapi minimakannya. Macam mana minimakan tu kalau tak ada benda nak bercakap, diam. Ni sibuk bercakap. Orang tu bercakap, orang ni bercakap, orang tu bercakap, orang ni bercakap. Kan ni? Kita tak payah cakap. Duduk diam aja. Yang nak bertanding besok YB. Awak tak ada kena mengena pun. Besok cukup tarikh pergi pangkah je. Mana awak nak pangkah? Pangkah. Udah selesai. Ini belum apa-apa komen dalam Facebook. Akhirnya besok YB tu tuntut kita di mahkamah Rabbul Jalil nanti. Belum apa-apa kita dah fitnah. Bercakap di luar ilmu kita. Kita tahu yang kita tak ada ilmu tapi kita suka bercakap ikut hawa nafsu dan itu semua akan dibahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala besok di akhirat. Jangan cakap orang perempuan buka medsos media sosial ya, apapun jauhkan diri daripada komen banyak-banyak. Komen saja. Sedangkan dia pun bukan berapa faham. Malah kes tu dia tak kenal pun. Dia tak tahu pun kes tu. Artis menikah lain. Tak ada kena-mengena dengan awak. Awak sibuk bila lelaki awak menikah lain. Tu masa tu sibuk. Ya, sungguh. Ini orang tu tak ada masalah apa-apa. Kita yang ada masalah. Bahaya. Sungguh. Sama kami orang lelaki. Orang lelaki pun boleh tahan sekarang nyembang. Habis mengisi. Nyembang dalam soft. Totek-totek-totek-totek-totek. To, Lepas to, to. tu, bangun. Sambil jalan, nyembang. Sampai pintu berhenti dulu, sembang lagi di pintu. <laughs> ya. Yeah. Jalan sampai ke selipar. Masih je, sembang lagi, sembang. Yeah. Sampai ke tepi kereta. Last kali, side restaurant. <laughs> lagi panjang. Akhirnya apa yang kita dapat? Sedangkan Nabi kata orang tanda orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat adalah fal yakul khairan aw liyasmut bercakap yang baik-baik ataupun diam sudah selesai kak ni cik kak ni kak ni orang kata kak ni diam je tahun ni oh, oh. diam je lah tahun baru tahan seminggu tahan seminggu masuk minggu kedua dah start balik contoh contoh Okey. Jadi Jangan buat dosa-dosa yang akan melibatkan orang lain. Ini bahaya. Do Okeylah, dosa kita dengan Allah 1444. Kita angkat tangan, istighfar dan minta ampun. Allah ampun tak? Pasti. Inna allaha ghafurur rahim. Tapi hati-hati. 1444 yang tahun lepas. Kalau kita dosa dengan manusia, kena minta maaf tak? Wajib. Tapi belum tentu kita diberi kemaafan. So jaga-jaga jangan sabitkan salah kita sesama manusia kerana manusia sukar memaafkan. Tak macam Allah Taala. Allah Taala ni kau buatlah macam mana pun sifatnya itu ya Allah kan Al-Ghafur Ar-Rahim. Keampunan dia bagi banyak, kasih sayang dia maha tanpa sempadan. Buat je salah, minta ampun, Allah bagi. Malah Nabi sebut dalam hadis yang Allah berfirman dalam hadis kursi. Allah kata, kemurkaanku itu, kasih sayangku melepasi daripada kemurkaanku. Itu sifat Allah Ta'ala. Maka kita jangan buat silap. Bahayanya apabila kita buat silap, mak dengan ayah kita. Ayah saya meninggal minggu lepas. Ya, ketika umur 85 tahun, saya dengan isteri pada waktu tu saya tengah ceramah di uh, Merlimau, Melaka. Kuliah subuh. Ya, masa tu. Dan dua-dua dah tak ada dah. Yang ada mak seorang ni, mak ni mak ganti. Tak apa, kita ada lagi ruang. Tapi, kalaulah kita buat salah dengan mereka. Nah ini bahaya. Dengan mak bapak. Tolong. Tolong. Anak-anak uh, kecil ni saya tak berapa tekan sangat. Anak-anak eh, yang kecil-kecil, saya tak tekan. Ni anak-anak yang besar-besar macam kita ni. Yang tak sedar ke diri. Yang kadang-kadang nak anak kita bercakap baik dengan kita, kita sendiri pun cakap tak baik dengan mak bapak kita. Nak anak-anak datang ziarah kita, kita sendiri pun tak ziarah mak bapak kita. Nak anak-anak kita doakan kita, berapa banyak doa kita kepada mak bapak kita. Kadang-kadang kita pun tak buat. Akhirnya tak jadi cerminan. Doa kita... Bertahun-tahun begitu je lah. Ya Allah, ya Tuhanku, duitku kurang tambahilah. Rumahku kecil, besarkanlah. Lagi apa? Hartaku sikit, banyakkanlah. Kita, biniku satu, empatkanlah. Bukan ada kerja, Kadang doa kita tu ya Allah tolong ampunkan dosaku ya Allah, dosa ayah dan ibuku ya Allah, dosa pasangan hidupku ya Allah, dosa anak-anak dan seluruh zuriat keturunanku ya Allah. Sudah patut gitu. Ini dah asal angkat tangannya duit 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 gitu. okay kita ingat rezeki itu duit sedangkan rezeki yang sebenar ni penghijrahan untuk rawat penyakit diri kita itu agar kita tu jadi lebih baik hari ini daripada semalam. Nah, jadi kita ulang balik yang pertama, hijrah yang sebenar hati, bersihkan hati. Yang kedua, hijrah yang sebenar jauhi larangan Allah. Yang ketiga, hijrah yang sebenar jauh hidup do, dosa dan maksiat. Terutama dosa-dosa besar. Dan dalam bab niat ini, ya dalam bab niat ini, ada lagi dalam bab hati tadi itu, maka ada satu lagi pula. Yang keempat, hijrah yang sebenar adalah hijrah niat. Buat amal, kalau niatnya rosak, maka amal pun rosak. Hadis An Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar Ibn Al Khattab radhiyallahu anhu. Hadis daripada Amirul Mukminin Sayyidina Umar Al Khattab, moga Allah merahmati dia. Sami'tu kata Sayyidina Umar aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul bersabda. Kada dia, dia dengar, ya, innamal a'malu bin niat. Rasulullah kata yang aku dengar kata Umar sesungguhnya setiap amal itu berdasarkan kepada niat. Awak ngaji Quran dua jam tapi baca kuat supaya orang lain dengar. Awak boleh berlagu dengan lagu soba, nahawan, bayati, sika dan sebagainya. Akhirnya tak ketahuan. Bahala aw. Niat. Ya. Wa inna likul limriin ma nawa dan pahala amal kamu itu bukan amal kamu berpandukan niat yang kamu iringkan itu. Tu, faman kana hij hi, kana ilallah wa rasuli. Siapa-siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul, fahijratuhu ilallah wa rasuli. Maka hijrahnya itu beroleh Allah dan Rasul. Niat ikhlas. Uh, hijrah kenapa? Kerana Allah. Pindah rumah ikut suami kenapa? Kerana Allah. Allah suruh taat dengan suami, berhijrah untuk uh, jadi baik kenapa? Kerana Allah bukan nak tunjuk dengan orang. Maka siapa-siapa yang berhijrah eh, dengan niat ila Allah wa rasuli maka fahijratuhu maka dia akan dapat Allah dan Rasul. Lagi uh, lagi apa nama dia panggil? wa man kana hijratuhu wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha Siapa-siapa yang berhijrah kerana semasa semata-mata untuk kepentingan dunia dia nak dapat harta dunia maka dia akan dapat dunia dia tak dapat Allah dan Rasul ataupun awim yankihuha ataupun dia berhijrah kerana nak dapat seorang perempuan jadi isteri. Maka dia dapat isteri saja dia tak dapat Allah dan Rasul. Fa hijratuhu ila ma hajara Maka ketika dia niat tidak betul, dunia dia dapat, Allah dia tak dapat, isteri dia dapat, Allah dia tak dapat. Maka sebab itu dalam hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari ini hadis pertama dalam riwayat Imam Al-Bukhari ini ini hadis nombor satu sekali dalam semua amal maka niat perkara paling besar sekali tapi jangan niat sahaja tapi tak buat. Sahaja aku, lepas tu tak buat. Ha, tu kan. Saya ustaz niat nak sedekah. Dah start belum? Belum. Betul berapa, berapa lama niat? 38 tahun. Waduh. Ya. Paling penting niat dulu. Ya, ini yang dikatakan. Baik, cuba kita baca tentang niat ini. Niat ini yang dikatakan bahawa gantungan dia adalah asas lillahi ta'ala. Orang Melayu dia salat usalli fardhu zahri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Ujung tu. Kadang-kadang mulut dia sebut tapi otak dia tak faham, hati dia tak guna. Lillahi ta'ala bermaksud Aku buat amal Bukan kerana orang lain Awak solat sendirian di rumah Begitu rupanya Awak solat rame-rame di masjid Begitu rupanya Tidak ada perbedaan Oh solat di masjid 18 minit baru habis 2 rakaat Waduh lamanya Solat di rumah 2 minit Ha, gitu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Doli. Gitu aja. Kalau solat di sini nak. Pertama telekongnya Siti Khadijah. Di rumah telekong tingkatan 5 Itu kan. Udah habis semua taik-taik cicak semua apa. Semua ada dekat sini. Entah apa manusia. Di mana sahaja kita berada perlu ada perasaan muraqabatullah diawasi oleh Allah rasa dilihat didengari diketahui oleh Allah muraqabatullah jangan rasa oh di masjid ada orang nampak ada orang nampak sehingga kita lupa Allah itu maha nampak oh di dalam rumah tak ada orang nampak akhirnya solat Pakai kain pelekat kita orang lelaki. Baju tak pakai. Gini gulung sampai dada. Tapi yang heran kopi apa ah, pakai. <laughs> Pelik dan ajaibnya. Sampai tak ada perasaan malu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia sering malu dengan manusia. Tapi dia gagal malu dengan Allah ta'ala. Apabila, kalau kita belajar dalam ilmu tasawuf. Ya, seandainya seseorang itu hilang perasaan muraqabatullah tidak ada dalam jiwanya perasaan sentiasa diawasi oleh Allah maka dia hilang keikhlasan dia akan beramal mengikut kadar dan situasinya jadi imam Allahu Akbar lembut tartil Bismillahirrahmanirrahim. Mat ari lesukun patut 6, dia 16. Hmm. Ye. Yeah. Alhamdulillah rabbil hmm. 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 Time solat sendiri kan. Allahu akbar. Tak dengu pun. Kadang tak bunyi pun. Mhm. Mhm. Tak bunyi. Sedangkan takbir itu wajib dizahirkan. Allahu akbar. Paling kurang ini baca Fatihah satu nafas. Walaupun dia asma. Betul orang asma ni. Nafas pendek dia Al Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin. Cepat tul kan ini kenapa sebab dia tak rasa Allah maha nampak ini satu benda yang sangat buruk dalam hidup kita maka setiap kali buat rasailah bahawa kita sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala maka orang yang rasa diawasi oleh Allah apa jadi maka dia akan memperbetulkan niat ketika dia ambil wuduk ambil wuduk Ambil wuduk saja kita rasa oh Allah duk tengok. So kita ambil wuduk dengan sempurna. Nabi ambil wuduk banyak mana? Satu botol kecil mineral. 500 ml. Kita ambil wuduk banyak mana? Abang bomba tengok pun takut. Hmm. Kenapa? Sebab kita tak rasa yang Allah itu tengok. Kadang serebat besar, jubah besar. Baru balik Mekah lagi pergi haji. Ambil wuduk tu. Jadi sedara setan. Innal bubadzirina kanu ikhwana syayatin. Ambil wuduk buka paip tu. Ish, ya Allah. Maksimum. Merecek-recek. Bukan dekat jubah dia basah. Jubah orang lain basah. Manusia. Saya suka menggunakan bahasa mudah. Tak nak guna bahasa susah-susah. Tapi itu yang berlaku. Kami hari Jumaat cubalah. Ambil ilmu, pergi duduk, Berdiri sekejap tengok orang gaya-gaya orang ambil wuduk. Seribu satu fashion ada. Ambil wuduk yang cak lempung gini satu, dua. Gosok tak ada. Kaki tarian zapin satu, dua. Itu pun. Allahu Akbar. Tapi janggut nampak macam beriman. Ilmu tak ada. Maka kalau nak berhijrah perlu ada ilmu betulkan niat begitu elok betul-betul dalam bab niat ni kita kena banyakkan istighfar betul ada ustaz ada ke tidak rasa tidak ikhlas dalam hati ustaz ada bohong lah manusia kata dia ikhlas 100% memang bohong ustaz ada rasa tak kembang sikit ada bila orang puji ustaz saya tengok hari tu tanyalah ustaz ustaz punya begini ustaz Po, handsome pula tu. Begini kembang. Jalan ni tak pijak bumi. Tidak. Tapi pada ketika itu, apa kita perlu buat? Tidak. Yes, istighfar. Astaghfirullah. Ya Allah, tolong ampunkan aku. Aku tak boleh kawal diri aku. Melainkan kau, Ya Allah, yang memberi keampunan pada diriku. Itu je. Allah bukan nak tengok semua orang jadi ustaz. Tak perlu jadi ustazah. Kalaulah semua ustaz. Bila ustaz nak datang ajak? Kalau semua ustazah, bila pula ustazah nak datang ajok, maka kebaikan pada hidup seseorang adalah dia memperbetulkan niat dan kemudian dia memperbaharui diri dia itu lebih baik daripada semalam. Innama'l a'malu bin niat. Baik, dalam uh, hadis ini, Nabi SAW kata, siapa yang berhijrah kerana Allah, Hijrah yang dimaksudkan dalam hadis ni adalah daripada Makkah pergi ke Madinah. Pergi daripada Makkah ke Madinah, siapa yang berhijrah itu kerana Allah, maka dia dapat Allah dan Rasul. Ada tak di antaranya berhijrah kerana dunia? Ada. Dah meniaga banyak dah di Mekah dapat untung buka cawangan nak buka cawangan pula di di Madinah. Ada dapat tak dunia? Dapat dunia. Ada tak kes ni? Fahijratuhu imra'atin. Dia nak cari perempuan. Sebab ada hadis seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis perempuan tu kata, kalau awak berkenan dengan saya, kalau awak betul-betul nak jadi suami saya, awak ikut Nabi berhijrah. Ha, oh, ada sahabat yang jadi gitu. Maka dia pun pergi berhijrah kerana perempuan itu. Sebab tu Nabi pesan, siapa yang pergi kerana bakal nak dapat bini, dia dapatlah bini, tapi dia tak dapat Allah dan Rasul. Akhirnya, nanti rumah tangga dia tak dapat rahmat daripada Allah. Siapa nak dunia, dapat tak gaji, dapat bisnes laku tak? Laku. Rumah besar tak? Rumah besar, alhamdulillah, duduk kat Bukit Jelutong. Contoh. Ya, semuanya elok. Tapi rumah dalamnya tak dapat rahmat daripada Allah sebab dia dapat harta dunia tanpa ada kaitan dengan Allah dan Rasul. Dalam itu niatnya tidak baik, cinta dunia berlebihan. Wa mal hayat dunya illa mataul ghurur. Dunia itu adalah satu keseronokan dan kebahagiaan yang menipu belaka. Seronoknya dunia cari, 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 cari. buat, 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 mati. Hilang. Apa pun tak ada nak. Bilang. saya Alhamdulillah uh, apabila kita ada ilmu sikit ni, balik rumah, saya pesan dengan AJK Masjid, tempat kampung saya tu, tak perlu urus ayah saya, biar kami yang nak uruskan sendiri ini keberuntungan lelaki maupun perempuan yang ada sedara mara balik ke rumah daripada daripada Melaka shoot terus pergi sana Allah pemudahkan jalan tu terus elok tak ada orang tutup jalan buat kerja tak ada tak ada tu kereta apa kereta yang tiga biji blok depan tu yang pakai lampu nyi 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 kita bukan berhenti tu tu pun tak ada terus sampai kedah Alhamdulillah dapat mengurus daripada mandi jenazah sampai kafan sampai jadi imam solat sampai ke bumi sampailah buat tazkirah ketika pengkebumian. Alhamdulillah syukur pada Allah. Ya. Jadi orang tanya dia kata ustaz buat macam mana? Buat macam tu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling penting ikhlas dalam jiwa kita. Niat dalam hati kalau kita mati kita harap ahli keluarga kita uruskan. Dan kalau keluarga kita mati, kita harap kita dapat bantu uruskan. Cuma kita kena faham. Sebab ada orang kata, saya ustaz kalau mak saya mati, saya nak uruskan jenazah. Itu bukan, itu salah. Sebab mak awak dengan awak lelaki dan perempuan berbeza jantina. Tak boleh. Jangan pandai-pandai. Mak awak memang mahram tak batal wuduk. Tapi auratnya adalah aurat bagi awak juga. Awak tak boleh suka-suka pergi mandikan jenazah mak awak. Anak perempuan tak boleh suka-suka pergi mandi jenazah uh, bapak bapa dia. Tak boleh. Jangan pandai-pandai. Simple. Kalau kita mengaji bab. Saya mengajar di masjid uh, Kampung Raja Uda, Port Klang lama dah, daripada masjid lama berbelas tahun, lima belas tahun lepas duk cerita tentang uh, jenazah lagi ya, yeah, uh, minggu lepas semalam kan, dua hari lepas kita berbicara tentang kain kafan lagi, ya yeah, macam-macam cerita dan kita bagi tahu bahawa yang lelaki meninggal, yang urusnya lelaki, yang perempuan meninggal yang urusnya perempuan Udah selesai, siapa uruskan siapa pun tak kisah janji sama jantina Udah selesai Alhamdulillah buat bagi kena ilmu. Jadi sebab itu dasarnya dalam hidup yang pertama kita kena niat ni. Siapa yang cari dunia carilah lillahi ta'ala. Maksud lillahi ta'ala tu macam mana? Kerana Allah dan Rasul cari niat tu untuk akhirat. Ustaz saya ada kata banyak. Alhamdulillah. Abdul Rahman bin Auf orang kaya. Tapi gunakan harta itu pertama untuk kita buat ibadah. Kedua untuk ahli keluarga kita. Saya saya pesan lagi mak dengan ayah bila anak-anak yang baru start kerja atau anak-anak yang sedang belajar universiti tiba-tiba sampai jodohnya maka mak dengan ayah tolong keluarkan belanja pernikahan mereka. Jangan sombong dengan harta yang kita ada anak kita baru start kerja. Baru habis uh, degree. Sementara nak dapat kerja dengan jabatan itu, jabatan ini, dia buat food panda. Berapa sangat gajinya itu? Tiba-tiba dalam waktu dia ngantor food panda tu kan? Ngantor-ngantor makanan, hantor-hantor ada seorang anak dara tu Terima makanan. Lalu berlakulah pandangan dia, pandangan cinta pertama tu Ha, ah, itu kan akhirnya timbullah lagu itu Stan. Contoh, maka kalaulah sampai pada waktu dia nak menikah, mak dan ayah yang ada duit jangan al-bakhilun wal kadukutun. Nikahkan mereka tapi dengan syarat jangan melampaui batas. Tolong betulkan kedudukan. Ayah tak ada masalah sebab ayah kalau ikut kenuri pun tak nak buat. Kalau ikut ayat Kopi O oh, cicah biskut jenazah cukup Biskut mayat Ni masalah ibu-ibu Kenduri Kenduri ya? Majlis kenduri tu Nabi kata cukuplah Kalau tak ada duit buat cukup seekor kambing aja. Pergi tempah kambing Siap masak seribu tiga ratus ringgit Dah selesai Masak nasi kat rumah Panggil jiran-jiran dekat Yang paling penting jiran dekat Supaya besok anak kita jalan pegang tangan Orang tak kata ni bukan anak Ustaz Amran ke? Ha, kan dia tahu Untuk buat informasi dan pengumuman Dan jangan berhabis-habis buat kenuri sampai 120 ribu Saya pergi baca doa di satu hotel adalah seorang sahabat ni dia jemput Dia kata ustaz Minta tolong saya nikahkan anak saya Saya buat kenuri tiga malam berturut-turut Dan satu kepala Dua ratus dua puluh ringgit Setiap malam seribu orang Dan tiga malam Berturut-turut Saya kita baca doa pun Menggigil takut nak makan apa Dua ratus dua puluh ringgit seorang Tapi ada rupanya Jadi jangan buang Jangan buang uh, benda-benda bukan-bukan Dan kenduri dilakukan oleh pihak lelaki Bukan pihak perempuan Itu hadis sahih Yang ibu-ibu sibuk nak buat kenduri besar daripada pihak lelaki Siapa suruh? Agama tak suruh Kan beban anak perempuannya Akhirnya anak perempuan terpaksa buat pinjaman Buat loan Dapat cucu lima orang Loan belum habis bayar Ha jadi lain kali orang perempuan siapa-siapa yang ada anak cucu yang belum lagi dipinang orang sampai waktu dia nanti kenuri bahagian perempuan tu raih anak beranak aja kenuri besar buat pengumuman pihak rumah lelaki menikah, lelaki bawa isteri dia balik di rumah dan buat kenuri panggil orang kampung kalau dapat 10 ribu 10 ribu orang lah panggil buat pengumuman tuan-tuan dan perempuan inilah isteri saya yang saya baru nikahi semalam moga-moga tolonglah nasihat dia begini-begini yang itu dah selesai ini buat rumah perempuan isteri yang bagi pengumuman tuan-tuan dan puan-puan tu? tak kena, memang tak kena Eh kenapa dalam bab hijrah pergi bab kahwin? <silence> ya <Yeah>. tu. Dah cuma nak pesan. nak pesan supaya dunia kita tu jangan rugi. Sedangkan kita banyak nikmat Hari ni Alhamdulillah nikmat banyak share lah Share Jadi kalau siapa yang berhijrah Kita buat kesimpulan kita Kesimpulan kita Hijrah pertama adalah hijrah tubuh badan Pergilah berpindahlah Kalau Syahalam ni kurang dapat ilmu kurang kalau syahalam Alam tak dapat ilmu saya rasa bohong ni serambi ilmu ni syahalam. Alam pergi je seluruh syahalam. Alam surau mana yang tak ada pengajian kan as, dia masalah tak nak pergi je itu je ceritanya saya rasa siapa yang duduk syahalam, Alam jangan pindah dah kalau orang kelang pindah ke syahalam, Alam tu okey orang Subang pindah syahalam, Alam tu okey orang Bukit Beruntung pindah syahalam, Alam lagi okey itu boleh Kan ya Jadi orang syahalam ni Ni serambi ilmu Tempat mereka Pergilah kat mana-mana sahaja Maka Hijrah tubuh badan Jaga-jaga orang perempuan Hukum Bila mana ini Jaga ya Dalam bab nusyur Saya mengajar kitab Mahasidul Islam Kitab Keindahan Islam satu syarikat anak syarikat keuangan di Cyberjaya bertahun-tahun dah mengajar dalam bab nusyus dan derhakanya seorang isteri apabila seorang isteri diajak berpindah oleh suaminya kerana kemanfaatan kehidupan tapi dia mengatakan la aku tak mau awak nak pindah-pindah awak duduklah sana kita buat PJJ ini perangai orang sekarang kita duduk rasa macam tak ada apa. Suami tu kecil hati tak? Kecil hati. Cuma kalau nak berbalah apa yang dapat. Maka dia pun diam. Saya selalu pesan pada orang perempuan. Jangan sampai suami mengeluarkan kata-kata. Macam mana kata-kata dia lembut. Tapi sangat bahaya. Sangat bahaya. Apa dia kata? Tak apalah ikut awak je lah. Tak apalah ikut awak je lah. Itu bermaksud dia dah fed up bagi nasihat. Dia dah fed up bagi cadangan. Dia tak mau isteri dia berdosa sebab setiap kali bagi cadangan, isteri dia akan bagi cadangan lain. Cadangan tidak ditutup. Ha, ah, tu kan. Mana? Kalau mesyuarat cadangan ditutup. Dia bagi cadangan, isteri dia bagi tiga cadangan lagi. Maka akhirnya dia kata tak apalah ikut awak je lah. Dan dalam hati dia esok, dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bahaya. Kita suami, ada sesuatu yang boleh kita sabar dengan isteri kita. Sabar je. Tak payah cakap. Diam. Kenapa? Sebab kita pun ada kelemahan. Sudah selesai. Isteri masak asam pedas. Terlalu masam, terlalu pedas. Tak apalah. Lain kali masa dia masak, masa rasa tu, awak rasa lah. Alhamdulillah. Ah ha, gitu. Isteri saya masak, saya suka makan asam pedas. Asam pedas ni kalau siang, malam, pagi, petang, tiga bulan straight pun okey. tu kan. Dan dia suka kuat garam. Tapi bila rasa dia akan panggil saya dulu. Okey, ini cukup. Saya rasa okey, dah selesai. Ha, gitu. Maka kita sama-sama lah. Serba-serbi lebih kurang. Tapi jangan sampai suami kata, tak apalah ikut awak je lah. Hmm. Rugilah, sangat rugilah. Kenapa apabila perempuan tidak menerima nasihat atau tidak lagi menerima nasihat daripada suami dia dan itu bukan tanda kasih lagi dah. Selagi orang bagi nasihat itu orang sayang kat kita. Yang nampak baju hari ni lain macam. Ha kan? Jean 501. Kan? Jean pun risau seluar aku dah tak ada. Itu. Suami boleh kata yang awak boleh pakai jin. Tapi biarlah jin pun ada seluar juga. Suami boleh kata yang awak boleh pakai seluar jin tak dosa. Tapi pakailah dengan tidak membentuk tubuh badan. Boleh tak ada. Bukan semua kena pakai jubah aja. Jubah orang Arab. Orang Melayu ni baru setahun dua je kenal jubah. Iya, malah lebih teruknya orang Melayu pakai jubah tak macam orang Arab. Orang Arab pakai abaya besar. Orang Melayu pakai jubah. Udah macam seluar trek. jogging, Berketul-ketul. Ya Allah. Ha, nasihat orang tua ni sebenarnya tu. Ha, Anggaplah saya ni orang tua. Memang tua pun. Dah 53. Ha, okay. Jadi, kesimpulan kita. Hijrah dengan tubuh badan. Pertama, kena buat. Kedua, paling besar. Hijrah hati. Ketiga, hijrah menjauhi larangan Allah. Keempat, hijrah meninggalkan dosa dan maksiat. Dan kelima, hijrah membetulkan niat lillahi ta'ala wallahu a'lam. Satu dua soalan, silakan. Kalau ada. Uh, nampak, faham. Alhamdulillah. Alhamdulillah uh, ada satu K hari ini dalam Facebook. Okay, walaupun uh, hari ni hari cuti, uh, tapi ramai juga. Ya, yeah, ada satu K. Okay, tak ada soalan? Okay, seperti mana biasalah saya war-warkan sekolah tahfiz saya. Siapa-siapa uh, uh, nombor akaun